Jam. Padi tu tunjuk padi. Tunjuk buat padi sekali mesti. Ha lagi tunduk lagi. Mesti. Apa tu? Apa tu? Cendawan tumbuh. Hujan apa ke tu? Apa ke tu? Cendawan tumbuh lepas hujan. Betul. Lepas hujan. Lepas hujan banyak benda tumbuh. Cendawan lah. Kamu ni. Cuba lari, cuba lari. Hoi, apa tu? Berangkut. Lari. Yang dikejar berciciran yang.